Hai minasan, konnichiwa, Nafisa desu. Okey, hari ini kita akan sambung bahagian yang kedua untuk kata tunjuk bahasa Jepun atau juga dikenali sebagai koso ado. Dalam video yang lepas, saya dah terangkan secara ringkas tentang konsep koso ado dan kita dah tengok dengan lebih mendalam tentang set yang pertama iaitu yang merujuk kepada objek. Jadi kali ni kita akan tengok pula untuk set yang kedua iaitu set yang merujuk kepada objek spesifik. Dan perkataan yang kita akan tengok adalah kono, sono, ano dan dono. Maksud semua perkataan ni adalah ini, itu jauh di sana dan yang mana. Kalau minasan perasan, maksud set yang kedua ni dia sama je dengan set yang pertama. Jadi apa beza antara set kono, sono, ano dan dono dan juga set kore, sore, are dan dore? Okey, untuk set yang kedua, kono, sono, ano dan dono, dia tak boleh berdiri sendirian. Dia mesti diikuti dengan objek. Contohnya, kono objek, sono objek, ano objek dan dono objek. Jadi maksud dia akan jadi objek ini, objek itu jauh di sana dan objek yang mana. Jom kita tengok contoh supaya minasang lebih mudah faham. Katakanlah minasang adalah yang pakai baju pink ni dan minasang tengah pegang sebiji apple. Kalau minasang nak bercerita tentang apple tu, minasang boleh guna ayat kore wa ringo desu. Ini apple. Ataupun kono ringo wa oishii desu. Apple ini sedap. Okey, yang kore ni adalah yang set yang pertama dan kono adalah set yang kedua. Jadi kalau minasan tengok pada contoh ayat ni, kore maksud dia adalah ini. Kore boleh berdiri sendirian. Tapi kono dia tak boleh berdiri sendirian. Dia mesti bersama ataupun dia mesti diikuti dengan objek. Contohnya dalam ayat ni adalah kono ringo, apple ini. Okey, dia lebih spesifik sebab minasang perlu sebut apa objek tu. Dalam situasi ni adalah objek yang berada dekat dengan minasang. Macam mana pula kalau objek tu berada pada pendengar? Jauh sikit dari minasang. Jadi minasang boleh cerita tentang apple tu dengan ayat sore wa ringo desu. Itu apple. Dan sono ringo wa oishii desu. Apple itu sedap. Seterusnya, kalau apple tu berada jauh daripada pembicara dan pendengar, minasang boleh guna ayat are wa ringo desu. Itu jauh di sana apple. Dan ano ringo wa oishii desu. Apple itu jauh di sana sedap. Seterusnya, katakanlah depan minasang ada beberapa jenis apple dan minasang tak tahu apple yang mana satu sedap. Jadi minasang boleh tanya, oishii ringo wa dore desu ka? Apple sedap yang mana? Dalam ayat ni minasang guna set yang pertama iaitu dore. Macam mana kalau minasang nak guna set yang kedua, dono? Ayat dia akan jadi, oishii ringo wa dono ringo desu ka? Apple sedap, apple yang mana? Hai, ii desu ka? Jadi minasang dah faham tentang konsep penggunaan kono, sono, ano dan dono dan apa beza antara set yang kedua dan set yang pertama. Apa beza kono, sono, ano dan dono dengan set kore, sore, are dan dore. Jadi seterusnya, jom kita tengok macam mana kita nak bertanya tentang harga sesuatu barang. Dan kita akan gunakan frasa ikura desu ka? Katakanlah minasang berada dekat sebuah kedai buku dan minasang tengah pegang buku tu. Dan minasang nak tanya berapa harga. Jadi minasang boleh guna ayat kore wa ikura desu ka? Berapa harga ini? Atau minasang boleh juga guna ayat kono hon wa ikura desu ka? Berapa harga buku ini? Minasang boleh guna kore set yang pertama ataupun kono hon untuk set yang kedua.
Jadi macam yang minasang tengok, set yang kedua ni dia lebih spesifik. Minasang perlu sebut apa objek yang minasang tengah rujuk tu. Okey, dalam situasi ni buku berada dekat dengan minasang. Macam mana pula kalau buku tu berada pada penjual? Jadi minasang boleh tanya, "Sore wa ikura desu ka?" Berapa harga itu? Ataupun minasang boleh juga tanya, "Sono hon wa ikura desu ka?" Berapa harga buku itu? Seterusnya, kalau buku tu berada jauh daripada minasang dan juga penjual, minasang boleh tanya dengan, "Are wa ikura desu ka?" Berapa harga itu jauh di sana? Ataupun minasang boleh tanya, "Ano hon wa ikura desu ka?" Berapa harga buku tu jauh di sana? Seterusnya, jom kita tengok contoh perbualan. "Sumimasen, kono hon wa ikura desu ka?" Maafkan saya, berapa harga buku ni? "Dono hon desu ka?" Buku yang mana? "Kono hon desu." Buku ini. "1200 yen desu." 1,200 yen. "Ja, kono hon o kudasai." Okey, tolong berikan saya buku ini. "Hai, ii desu ka?" Okey, jom kita tengok ringkasan apa yang kita dah belajar dalam video kali ni. Jadi, koso-ado adalah set kata tunjuk bahasa Jepun yang boleh memberi gambaran jarak antara pembicara dan perkara yang ditunjukkan. Jadi, dalam bahagian yang kedua ni, minasang belajar tentang set kono, sono, ano dan dono. Yang mana kita boleh gunakan untuk merujuk kepada objek yang spesifik. Dan penting untuk minasang ingat, set yang kedua ni tak boleh berdiri sendiri. Dia mesti diikuti dengan objek ataupun kata nama. Dan untuk merujuk kepada objek yang berada dekat dengan pembicara, minasang perlu guna kono. Kalau objek tu berada dekat dengan pendengar, minasang perlu guna sono. Kalau objek tu berada jauh dari pembicara dan pendengar, minasang perlu guna ano. Dan yang terakhir, kalau minasang tak tahu objek yang mana satu, minasang perlu guna dono. Okey, itu saja untuk hari ini. Mite kurete arigatou gozaimashita. Moshi nanika wakaranai koto ga attara kometo ran de kiite kudasai. チャンネル登録、いいね、シェアお願いします。